Ah, kisahnya. You see what the kids got? Buka belakang. Pusing. You see the provider? Lambat bangun. Lagi lambat lah tergambar. Dengan cerita sewa setengah jam je ni. Not sure what's the rate. Okay, not enough. Tak cukup. Wait, satu. Satu kena share. Ha. Izzet. Izzet. It doesn't work. Okay, don't shoot here, okay? Got baby. It doesn't work. Okay, Izzet, can you let Aira try? Ni dah tinjan ni, tinjan. Songkran. Wait, Aira, wait. Songkran. Dah keluar. Ah, yalah, dia panci ni yang keluar dulu. Step by step. Good job. Nak juga. Nak juga kredit. So we fish them out of the pool. Then next we will fish them into the bathroom. Kena pam. Wait, budak babies ni. Kena ketatkan lagi awak punya botol. No, kena. Izzet, Emma is here.